Saya tidak akan jadi yes man. Saya tidak akan jadi pengampu. Saya orangnya mempunyai prinsip. Saya akan bercakap dengan lantang, dengan terus terang, mewakili UMNO, mewakili orang Melayu, mewakili Islam. Kita akan bercakap benar dalam gerak kerja dalam sebagai pemimpin sekiranya terpilih. Saya nak bagi tahu, semasa saya dalam majlis tertinggi, saya sudah cakap banyak. Banyak benda yang saya cakap. Tetapi sebagai seorang ahli majlis tertinggi, setiap kali saya boleh meluahkan, tetapi saya tidak boleh membuat keputusan. Dan kita mempunyai disiplin parti. Kita hanya boleh meluahkan, memberikan peringatan, memberikan teguran, memberikan amaran, tetapi keputusan adalah keputusan parti. Jadi dengan sebab itulah, banyak daripada perkara-perkara yang telah saya bawa di dalam parti semasa tempoh saya menjadi ahli majlis tinggi yang tak dapat diketahui oleh orang luar. Oleh saudara-saudara mungkin tidak mengetahui. Ya? Termasuklah isu-isu 1MDB. Termasuklah juga derma untuk politik. Termasuklah peranan semua pemimpin-pemimpin di peringkat bahagian. Termasuklah soal sumber kewangan yang perlu diberi kepada peringkat akar umbi. Termasuknya sayap-sayap di cawangan, di bahagian. Semua itu saya dah bawa. Saya bangkitkan, saya perjuangkan. Tetapi malangnya, saya hanya seorang pemimpin kecil. Tidak ada kuasa. Tapi saya nak bagi ingatan di sini atau gambaran di sini kepada saudara-saudara sekalian. Saya telah bercakap. Dah mengingatkan. Tapi sudahlah. Itu sebagai iktibar. Ya.